kami akan melancarkan operasi yang dikenali Black Demokrasi sebagai membantah keras kerajaan Malaysia. Mencetuskan mesej provokasi bersifat hasutan dikala kita masih berdepan pandemik COVID-19? Adakah ini suatu tindakan yang wajar dilakukan di mana sepatutnya kita berganding bahu bersatu hati di dalam mengekalkan keamanan serta keharmonian negara? Ulasan lanjut perkara ini, kita bersama yang dihormati Datuk Seri Abdul Jalil bin Hassan, Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah yang berada di talian. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam menghadapi Anonymous Black Demokrasi atau ADB yang mana mereka telah mengajak orang ramai berhimpun pada 30 bulan Jun 2021 di beberapa tempat-tempat utama di setiap negeri-negeri di Malaysia seperti istana, masjid negeri, pejabat KWSP negeri-negeri dan juga di dataran Merdeka Kuala Lumpur. Pihak polis ingin mengingatkan orang ramai bahawa Anonymous Black Demokrasi yang mana akan dijalankan pada 30 bulan Jun bermula pada esok hari jam 12 tengah hari hingga tamat didapati telah melanggar beberapa peruntukan-peruntukan dalam notis Akta Perhimpunan Aram, Akta Perhimpunan Aman 2012 dan juga lain-lain kesalahan yang boleh disiasat di bawah Akta Perhimpunan Aman, iaitu kuasa tangkapan dan kesalahan membawa kanak-kanak jika ada terdapat kanak-kanak di dalam kereta. Walaupun mereka mengatakan mereka tidak berhimpun tetapi lebih di dalam kenderaan dan membunyi horn serta membawa pelkat-pelkat di kereta-kereta. Di sini pihak polis ingin menasihatkan bahawa kita masih dalam pelan pemulihan negara yang mana kita akan melaksanakan peruntukan-peruntukan di bawah Akta 342 iaitu peraturan aktiviti terlarang. Kedua, larangan berarak, kawalan perhimpunan, syarat-syarat pergerakan, larangan pergerakan rentas daerah dan rentas negeri yang boleh dikatakan jika dah didapati mereka-mereka melanggar perkara-perkara yang saya sebut di atas, mereka dianggap telah melanggar SOP-SOP yang telah ditetapkan di bawah Akta 342. Di sini pihak polis, khasnya Jabatan Siasatan Jenayah, ingin menasihatkan kepada orang ramai agar mematuhi perintah-perintah di bawah Akta 342 untuk mereka tidak merentas negeri, untuk mereka tidak merentas daerah bagi mengelakkan individu-individu ini dikenakan kompaun di bawah Akta 342. Duduklah di rumah, jaga diri, jaga keluarga dan jaga masyarakat bersama. Sekian. Laporkan kejadian jenayah yang berlaku di sekitar anda. Bersatu teguh, bercerai roboh. Kita jaga kita.